Sehingga dinyatakan tidak berlaku hari kiamat, melainkan tidak ada di atas muka bumi ini yang menyebut Allah, Allah. Makhluknya. Dalam hadis ini Nabi SAW bersabda, bagaimana satu hari nanti kalau diturunkan atau Isa putra Maryam turun. Yani bermakna turun di sini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada langit ke atas muka bumi. Suara siapa itu? Hah? Baik. Diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Manaratul Baydha. Manaratul Baydha itu dekat mana? Dekat Syam, dekat Syria. Ada satu menara putih di situ. Diturunkan dari di sana untuk apa? Hakaman mughsitan. Hakaman mughsitan untuk menjadi hakim. Mughsitan yang adil. Pada saat Nabi Isa turun adalah untuk menegakkan keadilan, untuk membunuh kepada babi, untuk meletakkan jizyah kepada mereka yang enggan untuk beriman, untuk menghancurkan salib. Tujuan itu adalah untuk menjawab tuhmahan yang dilemparkan oleh pengikut Nabi Isa kepada Nabi Isa yang tuhmahan itu palsu, seperti menghalalkan babi, seperti mengatakan Nabi Isa disalib. Apa yang dituhmahkan kepada Nabi Isa akan dijawab sendiri oleh Nabi Isa nanti bila diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas muka bumi. Kemudian wa imamukum minkum, dan imam yang mengimamkan salat walaupun Nabi Isa turun itu adalah seseorang daripada kamu. Yani ketika dia sampai di Masjidil Haram dan ingin melakukan salat berjamaah, dipersilahkan Nabi Isa untuk menjadi imam. Justru Nabi Isa mempersilahkan salah seorang daripada umat Nabi Muhammad SAW untuk menjadi imam. Walaupun Nabi Isa lebih mulia karena beliau adalah Nabi dan Rasul, dan tidak ada sesiapa yang lebih mulia daripada kedudukan Nabi dan Rasul. Tetapi di sini imamatul mafdhul, yang menjadi imam tidak lebih mulia daripada yang menjadi makmum. Tujuannya adalah untuk menunjukkan bahwasanya Nabi Isa ketika turun tidak membawa syariat yang diutus oleh Allah pada ketika beliau diutus oleh Allah sebelum baginda Rasulullah, tetapi datang adalah untuk menegakkan syariatnya Nabi Muhammad SAW. Buktinya beliau menjadi makmum dan bukan menjadi imam. Yang menjadi imam siapa? Umatnya Nabi Muhammad SAW. Dengan demikian Nabi Isa salat menjadi makmum. Makmum kena ikut salatnya imam. Imam salat mengikut syariat Nabi Muhammad. Nabi Isa pun juga ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Dikatakan Nabi Isa yang akan membunuh kepada Dajjal. Nabi Isa yang akan berdoa dengan doanya dibentras atau dibunuh oleh Allah Subhanahu wa taala Ya'juj dan Ma'juj. Panjang itu bahagian daripada yang akan berlaku di akhir zaman, dan ini semua bahagian daripada al-iman bil ghaib, yakni beriman kepada apa yang Nabi sampaikan yang akan berlaku di akhir zaman. Kata baginda Rasulullah SAW, saat Nabi Isa mentadbir bumi di akhir zaman nanti, akan harta ini akan menjadi melimpah ruah. Yani harta ini melimpah ruah sehingga tak ada orang miskin pun. Di samping tak ada orang miskin pun, tak ada orang, kalaupun ada yang miskin, orang yang miskin pun punya sifat qanaah, tak perlu duit. Daripada tentramnya zaman pada ketika itu, bukan hanya manusia yang hidup tentram, tetapi manusia boleh tentram dengan binatang, dan binatang boleh tentram dengan binatang yang lain. Hingga diriwayatkan bahwasanya serigala itu akan menjaga kambing, harimau akan menjaga lembu, bukan makan lembu. Lembu itu dijaga oleh harimau. Budak-budak boleh main dengan ular, yakni tak digigit pun dengan ular. Apa sebabnya? Masing-masing dapat punya peruntukan.
harimaunya dengan dia punya makanannya semua dapat. Sampai digambarkan demikian oleh Nabi SAW betapa tentramnya zaman pada ketika itu sehingga binatang pun hidup tentram. Paham dong? Ini semua bila sudah berlaku dengan fitnahnya Dajjal, dengan Ya'juj dan Ma'juj. Setelah itu barulah Nabi Isa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan disolatkan lalu dikebumikan. Riwayat mengatakan kalau Nabi Isa ketika turun ke atas muka bumi akan berada di atas muka bumi ini selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Selama 40 tahun itu macam-macam berlaku. Ya'juj dan Ma'juj, Dajjal dan fitnah-fitnah yang besar di akhir zaman. Bila Nabi Isa diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, lalu akan dihantarkan angin daripada Syam yang mengambil nyawa semua orang-orang yang beriman. Sehingga dinyatakan tidak berlaku hari kiamat, melainkan tidak ada di atas muka bumi ini yang menyebut Allah, Allah. La taqumus sa'ah, tidak berlaku hari kiamat, melainkan di atas muka bumi ini tak ada lagi yang menyebut Allah, Allah. Paham dong? Dan ini juga hadis yang menguatkan tentang zikir Allah, Allah. Paham dong? Fil hadis tidak akan berlaku hari kiamat sehingga di atas muka bumi tak ada orang yang menyebut nama Allah, Allah. Nah, Hada berkenaan dengan Nabi Isa alaihissalam ketika turun di atas muka bumi.